Assalamualaikum dan salam Aidilfitri. Buletin UKAS edisi petang 30 Mei 2020 bersama saya Kherzarif Afindi. Berita petang dimulakan dengan hari ini tiada kes baru positif COVID-19 dilaporkan di Sarawak menjadikan jumlah keseluruhan kes positif di negeri ini kekal 552 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS dalam kenyataan harian COVID-19 turut memberitahu terdapat dua kes baharu yang telah sembuh dan discharge dari Hospital Umum Sarawak. Ia menjadikan jumlah keseluruhan kes positif yang telah sembuh dan discharge ialah seramai 501 orang atau 90.76%. Manakala seramai 12 PUI baru dilaporkan dan seramai 27 kes masih menunggu ujian makmal. Berita seterusnya, Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak JKMS telah menyampaikan bantuan bencana kebakaran menerusi skim bantuan bencana yang baru di Kuching pada Jumaat. Menurut Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak, Datuk Sri Hajah Fatimah Amdungoh pendekatan skim yang dibayai sepenuhnya dari kerajaan Sarawak itu berasaskan prinsip keadilan sosial yang dijangka dapat memberi lebih manfaat kepada mangsa. Bantuan ini bertujuan untuk meringankan beban serta pemulihan secara sementara dan bukannya sebagai pampasan Kerugian yang dialami oleh Mangsa kebakaran Ini merangkumi Bantuan keperluan asas harian Bantuan persekolahan Jika ada anak-anak Yang bersekolah Bantuan perlindungan Bantuan pemulihan perniagaan kecil Dan bantuan air Untuk bencana kemarau pada majlis itu datuk sri fatimah menyerahkan bantuan kepada encik haidir wal yang merupakan mangsa kebakaran di kampung semerah padi pada 10 april yang lepas melibatkan 29 penghuni turut disampaikan sumbangan daripada agensi pengurusan bencana negara natma kepada dua penerima daripada golongan b40 selanjutnya Penduduk rumah panjang di Bintango dan Sarike amat berterima kasih kepada Menteri Muda Hal Ewa Koprat dan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Abdul Ngoh Saido di atas sumbangan peruntukan sambutan Hari Gawai. Majlis agihan peruntukan itu disempurnakan hari ini di tiga lokasi oleh Abdul Ngoh yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Semok. Penerima terdiri daripada 383 ketua isi rumah KIR dari 26 jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK rumah panjang dengan jumlah peruntukan sebanyak RM43,500. Berikut pula laporan di Hulu Pekan Belaga. Sebanyak enam buah rumah panjang di kawasan berkenaan menerima bantuan makanan COVID-19 daripada Sarawak Energy Berhad SEB dan Adun Belaga Datuk Liwan Lagang diteruskan pada Jumaat. Turut menerima bantuan dengan penghantaran dilakukan menggunakan bot ekspres iaitu lapan kampung dan rumah panjang berdekatan Pekan Belaga termasuk data kakus dan lapan rumah panjang di hilir Pekan Belaga. Berikutnya, Kebanyakan rumah panjang di Ukong dan Mendamit di Limbang kelihatan mula menaikkan papan tanda larangan orang awam berkunjung ke setiap rumah panjang pada perayaan gawai yang akan menjelang tiba. Tindakan ini susulan daripada keputusan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak yang tidak membenarkan aktiviti kunjung-mengunjung pada perayaan gawai yang disambut pada 1 dan 2 Jun ini. Sebelum ini, beberapa pengurusi jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK dan tuai rumah bersetuju untuk tidak menerima tetamu pada musim perayaan gawai bagi membendung penularan wabak pandemik COVID-19. Walau bagaimanapun, sambutan gawai pada tahun ini diraihkan dengan skala yang sederhana bersama-sama ahli keluarga yang terdekat sahaja. Sekian bersama saya Kerzarif Afindi dan kru penerbitan. Layari ukas.sarawak.gov.my untuk mendapatkan berita terkini Sarawak atau di Facebook, Instagram, Twitter dan saluran YouTube Buletin Ukas. Sebagai komitmen dan usaha membendung penularan wabak penyakit COVID-19, kita disarankan untuk memuat turun aplikasi COVID-Trace di Apple App Store atau Google Play Store. Salam Ukas!